Pagi, selamat petang dan selamat malam kepada semua rakan setia Cina Warizuan. Bersama saya Mobil 17, pada hari ini kita akan buat satu review tentang barangan yang berada di depan kita, iaitu satu flash plate set 3-in-1 HD untuk EX5. Untuk pengetahuan tuan-tuan dan puan-puan, flash plate ini juga boleh dipasang kepada beberapa model, iaitu Wave 100, Wave 100R, ES5 Dream, ES5 High Power, ES5 Class 1, juga boleh dipasang kepada Demak 110cc, boleh dipasang kepada S1M 110 atau 115cc, kita boleh juga pasang kepada Chris 100, Chris MR1, CT 100, kita juga boleh pasang kepada okey, jentera-jentera yang mana ada enjin sama dengan EX5 lah. Okey, macam yang saya cakap tadi, semua enjin yang telah tertera sama dengan enjin EX5 atau EX5 Class 1. Okey. Semua model tersebut boleh dimasukkan dengan flash plate yang berada di depan kita pada hari ini. Untuk pengetahuan tuan-tuan dan puan-puan, Racing B macam biasa made in Japan. Dan memang kita tahulah materialnya sangat cantik. Kita juga ada qualified daripada beberapa di sini, nampak tak tu? High performance design product, Japan quality, high quality product, advanced technology dan sebagainya lah. Okey, Racing B quality guarantee, okey. Maksudnya kualitinya sangat terjamin lah. Okey. Kenapa dipanggil sebagai 3-in-1 dalam set ni? Kerana kita ada satu keping gasket, 4 spring dan juga 4 keping clutch plate. Okey, ataupun clutch lining. Okey, untuk pengetahuan tuan-tuan dan puan-puan, kenapa saya nak buat review tentang clutch plate pada hari ini? Jika tuan-tuan dan puan perasan video-video yang sebelum ni, clutch plate ni berwarna lain sikit, tetapi pada hari ini dia berwarna lebih kekuningan. Untuk pengetahuan tuan-tuan dan puan-puan, di sini saya just nak explain bahawa tiada apa-apa special pun tentang perubahan colour. Okey, kadang-kadang tuan-tuan dan puan-puan akan dapat colour hijau, kadang-kadang tuan-tuan dan puan-puan akan dapat colour lebih kurang oranye macam ni. Sebenarnya kualiti sama sahaja, okey. Tiada penambahan harga dan sebagainya. Cuma yang lebih cantiknya, kalau clutch plate ni memang ada tulis racing di situ lah. Nampak di sebelah kiri tu dia ada tulis racing tuan-tuan dan puan-puan. Okey. Nah, cantik sedikit lah, okey. Saya just nak beritahu dekat tuan-tuan dan puan, kalau barang sampai color macam ni, bukan tanda tak ori. Sebab saya pun direct daripada supplier, saya kalau supplier sampai stok macam ni, bila saya tanya kenapa sampai color ni, sebenarnya tiada masalah pun, just mereka bagi color lain sahaja, okay? Sedikit upgrade lah, okay? Tetapi mereka kata kadang-kadang kita akan dapat color ni, kadang-kadang kita akan dapat color hijau. Sama sahaja kualiti, tiada perbezaan, okey? Bukan bermaksud yang ni lebih tahan dan sebagainya. Sebenarnya sama sahaja kualiti tuan-tuan dan puan-puan. Sebelum kita memulakan sedikit sebenarnya tentang explain dan juga perbincangan ataupun apa-apa informasi tentang flash plate ni, saya mengucapkan ribuan terima kasih kepada semua subscriber saya yang telah subscribe, okey? Kepada sesiapa yang masih belum subscribe, tekanlah butang subscribe yang berada di sebelah kiri bawah video ni. Jika tuan-tuan dan puan-puan menonton video ni menggunakan aplikasi YouTube dalam telefon pintar, tuan-tuan dan puan-puan akan dapat lihatlah, okey, butang langgan ataupun butang subscribe tu berwarna merah. Tekan butang tu, dia akan jadi warna kelabu. Warna kelabu tanda tuan-tuan dan puan-puan telah subscribe channel ni. Okey, kenapa tuan-tuan dan puan-puan subscribe? Ia boleh membantu saya untuk mengembangkan channel ni, untuk mengupload lebih banyak video, supaya tuan-tuan dan puan-puan pun akan dapat informasi tentang barang yang baru, apa yang saya jual dan sebagainya, tuan-tuan dan puan-puan. Okey. Walau bagaimanapun tuan-tuan dan puan-puan, saya harap tuan-tuan dan puan-puan sihat-sihat sahaja. Kepada sesiapa yang telah buat order, saya akan post dalam masa terdekat. Dan kepada sesiapa yang masih belum buat order, boleh terus buat order. Kalau saya terlewat post, saya minta maaf, mungkin saya ada kerja lain. Dan kepada sesiapa yang telah chat saya, okey, saya akan reply dalam masa terdekat. Jika saya masih tak reply chat, saya akan reply chat cuma lambat sedikit, okey. Mungkin kadang-kadang saya ada kerja,
Kerana tak setiap masa saya berada di depan telefon, ada masa saya tengah record video macam ni, ada masa saya tengah post, ada masa saya tengah COD, okay, dan sebagainya lah. Okay. Jadi saya akan reply dalam masa saya free, tuan-tuan dan puan. Okay, walau bagaimanapun, kita teruskan dengan barang yang berada di depan kita pada hari ini. Tuan-tuan dan puan, apakah fungsi kita menukar Lightspeed Racing? Pertama sekali, jika tuan-tuan dan puan mempunyai sebuah jentera AS5 yang tak buat apa-apa lagi modifikasi pada jentera tu, tuan-tuan dan puan mesti merasakan ada satu masalah di mana ia rasa macam clutch slip, okay, ataupun clutch dah habis lah. Kepada sesiapa yang tahu tentang clutch dah habis ni rasa macam mana, dia akan tahu di mana satu situasi tuan-tuan dan puan rasa macam pickup tu rasa macam dia tak respon dengan baik lah. Engine tu tak respon pickup tu dengan baik, walaupun kita full throttle, tak kisah G1, G2, G3 dan sebagainya. Lepas tu bila kita masuk gear pun, gear tu jadi macam delay, di mana ia memerlukan sedikit masa, mungkin 1 saat dan sebagainya untuk masuk gear sepenuhnya. Okay? Itu bermaksud clutch slip lah, di mana ia memang ada masalah berkaitan dengan pickup kita. Okay? Clutch slip ni sebenarnya dia tak merosakkan engine, cuma ia mengurangkan respon enjin. Okay? Kalau tak tukar clutch plate tu tak ada masalah, tetapi sebenarnya ia akan menjadi satu masalah juga. Jentera tuan-tuan dan puan tu tak boleh respon dengan baik lah. Okay? Tuan-tuan dan puan, okay? Disebabkan tu kita perlu menukarkan clutch plate, okay, kepada yang baru. Okay? Tambahan pula tuan-tuan dan puan tak pernah tukar yang jentera sudah menghampiri beberapa belas tahun kepada siapa yang ambil model high power, okay, ataupun model dream lah, ada model dream yang first model ada lama juga, okay, ataupun dah beberapa tahun tak tukar clutch plate, respon engine pun ada kekurangan, rasa clutch lead yang sangat teruk, masuk gear pun sampai ada delay, kita rasa pick up pun macam lembut sangat, bermaksud clutch kita tu dah habis lah. Solusinya, tukarlah ke clutch plate baru ataupun alang-alang nak tukar tu, kita tukarlah yang ke Racing terus. Seperti yang berada di depan kita pada hari ini, Racing B. Okay? Dengan menukar clutch plate Racing ni, kita akan meningkatkan respon enjin, di mana tuan-tuan dan puan-puan akan dapat satu grip baru. Okay? Di kawasan ni. Okay, grip baru tu kita panggil sebagai grip lah. Okay? Supaya jentera tuan-tuan dan puan-puan ni dikurangkan clutch slip tu, okay, dan pick up yang lebih tajam. Bermaksud kalau kita masuk gear, terus masuk gear lah, memang cantik lah shifting dan sebagainya bila kita menukarkan clutch plate tempat spring. Tetapi kalau tuan-tuan dan puan-puan nak merasakan 100% power shifting, keras sedikit lah, yang tu kita kena tukar ke 6 spring. Okay, 6 spring ni respon engine tu akan lebih cantik kerana lebih keras dan pressure yang lebih banyak kepada clutch plate supaya respon dengan lebih tajam. Okey, bermaksud kalau kita pakai clutch plate 6 spring 50% lebih baik daripada kita pakai clutch plate lining biasa saja. Tuan-tuan dan puan-puan, 50% lebih baik kalau kita pakai 6 spring. Okey, kebanyakan jentera di motor kapcai memang menggunakan 4 spring kecuali Cree 110, di mana ia menggunakan standard 6 spring. Jadi sesiapa yang dah pakai Cree 110, mereka berasa untunglah kerana standard pun dah hyper clutch. Okay? Standard pun dah hyper clutch. Okay? Sebab itulah Cree ni kurang sikit masalah clutch slipping ni. Cuma kita perlu tukarlah kepada spring racing untuk merasakan yang ianya rasa seperti hyper clutch. Okay, tuan-tuan dan puan-puan, walau bagaimanapun, bukan setakat 6 spring, kita juga ada model 5 spring. Perbezaan 5 spring dan juga 6 spring, 6 spring ni lebih lebih keras. Okay? Kalau tuan-tuan dan puan-puan tukar yang di depan ni pun, akan terasa sedikit keras, tak terlalu lembut. Macam sekarang ni, tuan-tuan masuk dia rasa lembut, okay, senang masuk. Tetapi ada juga yang macam tak menjaga minyak hitam dan sebagainya, itu akan menjadi keras juga. Tapi siapa yang menjaga minyak hitam, tetapi disebabkan clutch plate yang dah lama, tak pernah tukar, ia akan lembut sahaja. Tapi bila tuan-tuan dan puan tukar kepada yang racing ni, ia akan jadi sedikit keras lah. Sedikit keras tetapi respon enjin cantik lah. Seperti mana motor baru.
tetapi dengan lebih keraslah nak masuk gear. Okey? Ha, tuan-tuan dan puan-puan jangan risau kepada jentera yang dah masuk set clutch tangan, tetap dia pakai clutch plate racing ni kerana ia tak mengganggu bahagian tu pun. Dan tuan-tuan dan puan-puan, okey? Jangan risau, harganya murah sahaja. Mungkin kos pemasangan tu bergantung kepada kedai. Kerana apa? Di sini pun kita dah dapat satu lagi gasket free di situ. Bermaksud kita buka bahagian clutch, kita tutup balik pun boleh menggunakan gasket ni. Jadi tiada charge tambahan daripada kedai. Yang mungkin kadang-kadang satu gasket sekeping ni diambil sehingga RM10, tuan-tuan dan puan. Okey, ikut kedai lah, ikut area di mana. Okey, cuma kos labor, kos pemasangan tu saya tak pasti berapa harga. Kerana apabila kita buka di bahagian clutch ni, kita perlu buang hitam. Jadi ia perlukan hitam baru. Jadi tuan-tuan dan puan, kena tukar clutch plate ni, tunggulah sampai enjin tu minyak hitam tu dah tak boleh pakai, baru kita tukar kepada yang racing seperti yang berada di hadapan tuan-tuan dan puan. Okey. Sebenarnya kalau kita tukar yang part spring dan juga clutch plate racing ni pun dah memadai daripada kita menukar 6 spring. 6 spring tu kepada betul-betul kaki race, okey, yang dah upgrade spek kau-kau. Mereka nakkan ketepatan untuk masuk gear tu. Okey. Macam mereka tak nak miss gear, mereka boleh pakai hyper clutch. Okey, mereka tu boleh pakai hyper clutch. Kepada tuan-tuan dan puan yang dah upgrade, contoh EX5 56mm sesuai pakai hyper clutch. Kalau LC135 65mm sesuai pakai hyper clutch. Okey. Untuk kita mengurangkan slip clutch tu, kerana tuan-tuan dan puan, disebabkan slip clutch ni, ia boleh mengurangkan top speed kita, tuan-tuan dan puan. Tambah yang dah betul-betul lama, ES5 high power terutamanya, tak pernah tukar clutch plate, kita akan rasa macam clutch tu slip lah. Kita tak rasa yang engine kita tu berfungsi dengan baik. Kita ada macam rasa dekat gear tu rasa macam longgar. Kita rasa macam ianya sepatutnya ia lebih bagus daripada ni. Okay. Bukan bermaksud rosak ataupun apa dan sebagainya, cuma dia dah hilang grip. Okey, di bahagian ni yang tuan-tuan dan puan lihat petak kecil-kecil ni, dia sudah haus. Bermaksud hanya ada clutch plate tu sahaja yang menggerakkan clutch tu. Okey, dia dah haus. So dia tak ada grip lah. Okey. Kalau tukar kepada yang racing, tuan-tuan dan puan jangan risau, material tahan juga. Ada customer saya dah pakai 1 tahun lebih dan sebagainya, masih tiada masalah. Okey. Asalkan kita pakai spring yang diberi. Jangan kita tukar pakai spring yang terlalu lembut, okey, ataupun spring yang terlebih keras, kerana spring-spring tersebut dia tak mematuhi spesifikasi clutch plate yang ada sekarang. Jadi apa yang saya sarankan, tak perlu kita tukar 2 lembut 2 keras, tukar terus 4-4 spring racing diberikan satu set, okey, untuk mengelakkan clutch plate ni daripada makan, tuan-tuan dan puan. Okey, kadang-kadang kita tak ikut spek, benda dah buat ikut spek tapi kita modify lagi, itu yang akan menyebabkan kerosakan. Saranan saya, tuan-tuan dan puan, jangan buat 2 spring lembut, 2 spring keras, just tukar sahaja 4-4 keras ni satu set. Kalau dapat clutch 6 spring tu, tukar sahaja 6 spring tu 6 spring yang keras. Kita buat ikut spek supaya kita mengelakkan daripada kerosakan pula nanti, cepat haus dan sebagainya. Sikit sebanyak explain kepada saya. Saya harap tuan-tuan dan puan dapat ilmu baru, dan kepada siapa yang nak mengatasi masalah kurang pick up tu, tukarlah kepada clutch plate racing. Kalau tuan-tuan dan puan tak mempunyai modal untuk tukar barangan-barangan lain seperti barangan dalam enjin, blok, heat, cam, tuan-tuan dan puan boleh mudahkan dengan clutch plate racing dahulu. Okey? Ataupun modifikasi di bahagian carburetor dan sebagainya. Tetapi yang paling penting, clutch plate lah. Kalau jentera tuan-tuan dan puan dah rasa kau-kau clutch tu dah habis. Tambah lagi kepada sesiapa yang suka main clutch kaki tu. Okey? Memang cepat haus lah. Okey tuan-tuan dan puan, kepada sesiapa yang berminat, tuan-tuan dan puan boleh tulis WhatsApp jadi talian 018-4045-323, atau tuan-tuan dan puan boleh terus ke Shopee saya, shopee.com.my/shopee17. Walau bagaimanapun, jika tuan-tuan dan puan-puan tak dapat link saya dan juga nama nombor telefon saya tu, tuan-tuan dan puan boleh terus ke ruangan komen atau ruangan description, mungkin kami akan tinggalkan supaya ia memudahkan tuan-tuan dan puan untuk pergi terus WhatsApp saya, okey? Saya akan tinggalkan nombor lah di ruangan komen atau ruangan description, okey? WhatsApp saya dan kita di. Kalau tuan-tuan nak bertanyakan tentang
Pendapat pun tak ada masalah. Saya sedia untuk reply. Nak buat order pun boleh, tak ada masalah. Okay? Dalam Shopee pun boleh, direct dengan saya pun boleh. Okay? Kepada yang masih belum subscribe, tekanlah butang subscribe, like dan juga share. Mana tahu rekan-rekan kita yang luar sana tu dapat ilmu baru tentang macam mana untuk mengatasi masalah pikat kurang pada jentera mereka. Walau bagaimanapun, terima kasih kerana tidak skip video ni. Kepada sesiapa yang tidak skip, okay, saya harap kita boleh berjumpa lagi dalam video. Terima kasih kerana menjadi supporter saya. Sekian.